Assalamualaikum. Dari Tamud, kami menuju ke arah selatan Patalong, ke sebuah pekan kecil bernama Pak Payun. Terletak di tepian Tasik Songkla, sebuah pekan yang punya pesona tersendiri. Selepas menikmati makan tengah hari di tepi jambatan, ditemani hembusan angin dari Tasik Songkla yang begitu nyaman, kami meneruskan perjalanan menuju ke Kohma. Untuk ke sana, kami melintasi jambatan Pak Payun, Kohma, sebuah jambatan yang dibina sekitar tahun 1993 bagi menghubungkan pulau ini dengan tanah besar. Perjalanan kami diteruskan menuju ke Chong Fuen Resort, kira-kira 11 km dari pekan Pak Payun. Laluan ke sana sungguh mengasyikkan. Jalan kampung yang tenang, diapit pepohon kelapa, dengan panorama Tasik Songkla sentiasa menemani di sisi. Resort ini terletak di kawasan Ban Chong Fuen, sebuah perkampungan kecil yang masih mengekalkan suasana tradisional. Keistimewaannya terletak pada vibe kampung yang eksklusif, sederhana tetapi penuh ketenangan. Resort ini menawarkan penginapan selesa dengan konsep resort kampung. Sederhana tetapi bersih. Bilik-biliknya bergaya banglo dan chalet. Ada juga yang dibina di atas air. Penginapan yang memberikan privasi kepada setiap tetamu. Suasananya tenang, surrounded by nature, dengan bunyi alam dan tasik sebagai muzik latar. Resort ini menyediakan kemudahan asas yang lengkap. Kipas atau aircon, bilik air dalam dengan hot shower, serta beranda untuk duduk santai menikmati panorama tasik. Semua ini ditawarkan dengan harga berpatutan, bergantung pada jenis bilik dan kemudahan. Petang itu, kami keluar menjelajah kawasan Tasik. Sepanjang perjalanan, pekerja resort bercerita tentang banjir besar yang melanda kawasan ini pada penghujung tahun 2025. Air naik lebih 3 meter, menenggelamkan sebahagian kawasan dan menjejaskan beberapa resort di pulau ini. Namun semangat komuniti Kok Mak tetap kuat. Mereka bangkit membina semula, meneruskan kehidupan seperti biasa meski masih ada sisa-sisa kerosakan yang belum sepenuhnya diperbaiki. Di sini, tetamu turut disediakan kemudahan kayak dan yang menariknya, ia adalah percuma. Dengan kedalaman tasik sekitar 1 hingga 2 meter sahaja, kami rasa cukup yakin untuk berkayak dengan santai, menikmati setiap detik di atas air yang tenang ini. Sambil menghayun dayung, kedengaran bunyi air berkocak perlahan. Tiada enjin, tiada hiruk pikuk. Hanya kami dan keluasan tasik yang terbentang saujana mata memandang. Tempat ini juga memang syurga buat kaki fotografi, terutama yang memburu suasana estetik. Antara spot paling rare kat sini adalah pelantar kayu yang dibina khas, menjulang jauh ke tengah tasik. Dan yang buat tempat ni lebih istimewa, mereka pasang buaian di atas pelantar tu. Bayangkan, duduk berayun santai di tengah-tengah tasik sambil disapa angin sepoi-sepoi bahasa. Nyaman gila. Dan kemuncaknya, ketika golden hour, saat matahari mula jatuh ke ufuk barat, langit Pak Payun berubah menjadi kuning keemasan yang pekat.
Pantulannya di permukaan tasik mencipta pemandangan yang begitu majis. Tidak hairanlah, ada yang menganggap tempat ini sebagai antara lokasi sunset paling cantik di Thailand. Di Komak, pengalaman di tasik bukan sekadar panorama indah. Selepas menikmati suasana senja yang majis dan juga menjengah teknik penangkapan ikan tradisional, dan ada satu lagi keistimewaan. Mengenali haiwan akuatik unik yang menjadikan kawasan ini begitu istimewa. Malam kami di Koh Mak menjadi lebih istimewa apabila berpeluang menikmati hidangan unik di sini. Udang galah, Kong Sam Nam atau dikenali sebagai udang tiga air. Udang ini hidup dalam ekosistem tasik Songkhla yang luar biasa. Gabungan air tawar, air payau dan air masin. Kitaran hidupnya juga unik. Bermula di muara, membesar di air payau dan kembali semula ke air tawar. Satu perjalanan hidup yang menggambarkan betapa hebatnya adaptasi alam dan pada masa yang sama menjadi sumber rezeki penting bagi masyarakat tempatan. Keadaan persekitaran ini menjadikan isi udangnya lebih segar, pejal dengan telur yang kaya dan berkrim. Aromanya pula cukup menggoda, terutama bila dibakar. Memang membuka selera. Tidak heranlah ada yang menggelarnya sebagai Raja Udang. Kami pun tidak lepaskan peluang mencubanya. Menu ringkas sahaja, nasi goreng dan 3 ekor udang bakar dengan harga sekitar 120 baht. Memang murah. Memandangkan kami sudah makan petang di Pak Payun, kami tak pesan hidangan lain seperti ikan tempatan terkenal di sini, iaitu pelatang. Tentang rasa, jujurnya sedap. Tapi bagi kami, rasanya hampir sama seperti udang galah biasa. Mungkin lidah kami belum cukup pro untuk bezakan. Awal pagi, kami keluar mengelilingi Koh Mak, sebuah mukim unik di Fatalong dengan keluasan sekitar 55 km persegi. Pulau ini adalah yang terbesar di dalam tasik Songkhla, tasik air tawar terbesar di Asia Tenggara. Koh Mak mempunyai 11 buah kampung dengan muka bumi yang rata dan subur. Dikelilingi hutan bakau menghijau serta pesisir tasik yang kaya dengan pelbagai hidupan air. Kami dapati kehidupan masyarakat di sini sungguh harmoni. Penduduk berbilang agama hidup bersama sejak berzaman, menjadikan Koh Mak contoh terbaik perpaduan. Masjid dan wad dibina berdekatan, melambangkan rasa hormat yang tinggi antara komuniti. Di sesetengah kampung, nisbah penduduk Buddha dan Muslim hampir seimbang, manakala di kampung lain, pecahannya sekitar 60% Buddha dan 40% Muslim, atau sebaliknya. Sebahagian besar penduduk bekerja sebagai nelayan tasik yang tegar, pekebun kelapa dan pengusaha sarang burung walet kerana lokasinya berdekatan dengan pulau sarang burung terkenal, Koh Si Koha. Kehidupan mereka masih berpaksikan tradisi
namun tetap beradaptasi dengan peluang ekonomi moden. Menariknya, Koh Mak mempunyai jalan raya bertar yang mengelilingi pulau sepanjang 15 hingga 20 km. Laluan ini sungguh menyenangkan untuk diterokai. Redup dinaungi pokok dengan pemandangan tasik sentiasa mengiringi di kiri dan kanan. Dalam perjalanan, kami sempat singgah ke satu lokasi yang cukup unik untuk melihat sendiri pokok ara tertua di kawasan ini. Pokok ini dianggarkan berusia sekitar 600 tahun, masih teguh berdiri hingga ke hari ini. Apa yang menarik, ia kini disokong oleh pertumbuhan baharu daripada spesies Ficus religiosa atau lebih dikenali sebagai pokok bodi. Kedua-duanya hidup berdampingan, saling menguatkan antara satu sama lain. Penduduk tempatan menamakannya sebagai Big Love Tree, simbol kasih, kepercayaan dan hubungan erat dalam komuniti. Menurut cerita orang-orang lama, pokok ini sudah wujud sejak kawasan ini mula dibuka. Ia juga dipercayai mempunyai nilai spiritual tersendiri. Akar-akar besar yang menjala memeluk batang lama, mencipta pemandangan alam yang sangat unik dan mengagumkan. Dari situlah munculnya nama Tyrobrak. Kini, kawasan ini telah dibangunkan sebagai tapak warisan komuniti, menjadi salah satu tarikan pelancongan yang menarik di sini. Kami ke satu lokasi menarik, Chom Dao Lan Yo, yang terletak di barat laut Koh Mak. Tempat ni dikenali sebagai Secret Sunset Spot, antara spot sedang trending. Suasananya tenang, menghadap terus ke tasik Songklah yang luas terbentang. Biasanya, di sini cukup popular dengan aktiviti camping. Ada tapak camping yang unik, pelantar kayu yang dibina terus di atas tasik. Memang syok untuk mereka yang suka gaya travel santai dan penuh vibes nature. Kat sini juga ada beberapa bilik penginapan. Simple tapi cukup selesa. Sesuai untuk yang nak lari dari suasana sibuk. Dari sini, kita boleh nampak beberapa gugusan pulau kecil yang terletak dalam tasik Songklah. Antara yang terkenal, Koh Si, Koh Ha dan beberapa pulau batu kapur di sekitarnya. Kami sebenarnya bercadang nak ke Koh Si Koh Ha, tapi menurut pengusaha di sini, kena naik bot yang lebih besar. Dan untuk kami berdua, memang tak berbaloi. Jadi kami tangguhkan dulu, mungkin lain kali. Tempat ini antara spot terbaik untuk menikmati matahari terbenam di Pak Talong. Jauh dari kesibukan pelancong. Bila matahari mula jatuh, cahaya keemasan memantul di permukaan tasik, mencipta suasana yang tenang dan cukup memukau. Sekelilingnya pula dikelilingi alam semula jadi, dengan angin petang yang lembut menambah rasa damai. Di sini juga ada kafe kecil untuk bersantai sambil menunggu detik matahari terbenam. Dan yang paling best, banyak spot cantik untuk bergambar, menghadap terus ke arah ufuk. Simple tapi sangat berbaloi untuk singgah.
Kadang-kadang, tak semua tempat perlu kita sampai hari ini. Cukup sekadar menikmati pemandangan dari jauh, itu pun dah cukup indah.